ꯋꯥꯖꯥꯅꯥꯇꯥ ꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯈꯪꯉꯩ ꯑꯃꯈꯛꯇꯅꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯏꯁꯤꯅ ꯀꯩ ꯊꯥ ꯑꯍꯨꯝ ꯈꯛꯇꯪ ꯇꯝꯕꯨꯔꯒꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃꯀꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟꯅꯦ ꯑꯁꯤ ꯅꯪ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛ ꯂꯥꯏꯁꯨ ꯄꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯀꯥꯟꯗ ꯇꯧꯕꯦꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯑꯍꯥꯡ
Go. Kodir jiran mahak audience lagi. Kodir. Telefon lagi audience lah hari pun kalau kodir dia. Borong macam la tahu sih nak. Wari ni kari ni macam. Boy. Abi kan. Abi stage tu dah sibuk tu. Ayo kari ni orang. Saya pergi. Aduh, ayo kan nampak lagi. Nasagi, aku di yoga, tau bapa susah ni. Yoga sih kari no. Breathing exercise. Aku ini na sorge konjelaga manunda, gumpuk manunda, konjelaga thamadi. Space kawe wasang ngang kudo, wayang ngang kuda ngang sukaroe ba. Aye sari ngang sukar di sih kari no. Ha na aku ni dilatuk panda. Nasagi breathing exercise tau gimana do. Madu ke habit tu na, ayi hasang dah yoga ya, buko. Breathing exercise ini nong muda mengata. Begini, isam isam bawa apa ni dah? Dalam cian bayi bayu mo. Ning tahu dah sakti masa lebih mah, masa ibu mah pada mah bagi mama si jauh nana bah sana kong leng lagi. Aduga, nasi gayung si madi mah pam si dah leh betar. Oh thok ng dalam cian kabin, mahati kanagi mah pam dasu ayat apan piro. Adubu, ayat som dah hijau kata bagi sing lay. Ising amat ikus, asing bagus mana kerana orang bina ba, aduh. Sanggai sih bani ne, lagi masih saya singju. Aina lagi bersih, mampum soina ramal. Ah, selalu ibu mo. Lain call hai bersih di, mampum kudin gini. Asuk mung hada ba. Aiy, ma buning tina yang sin bira ni. Aiy, kau sih, mampum sida ahan ba kongda raban. Aduh nadi, nak soai kau di mitung oil raban. Songgi san iba gitau jal sina, aibu awan aku han bira. Lambang kita kilap sih bro, ibu mo. Sekarang kita kamu cepi kita wa. Rasgri lagi laksa bani ay. Lambang kakak ubah kunggang da. Beda sastra tamzawa laksa bani. Ay, hai berita wa. Mahaga, itu roy babu. Kecil tapi hai. Ay lek parau yau dana. Ma pom si de tu lagi. Mahaga bani ay lagi mazai be ma. Sokter itu lagi le. Kami ni kisah da. Ay kau ki. Kenal dah lagi, aku juga. Yang mungkin lepas dari kalau hai tu, aku pun boleh mana. 80% of the communication set, non yang kau lihat orang bawa pengen, apa? Aku ini bawa pengen bersih, mesti ngam tu, tapi aku sign language ni set, nanti sini sini orang ngam tu bawa communication set, hello aku dia pun nasi. Kaitan, kaitan, kaitan. Eh, macam mana? Eh, kau nak ikut di thinking world, ini wakama, apa?
Thank you.
Martin.
Thank you.
Gracias.